Okey. Jenis-jenis regulator, kita ada linear regulator dan switching regulator. Jadi switching regulator yang ni merujuk kepada buck boost regulator yang kita belajar dalam chopper. Linear regulator biasanya kita gunakan Zener diode. Okey, Zener diode ataupun kita guna voltage divider dan juga IC regulator lah. Okey, ada dua jenis regulator iaitu series dan juga shunt iaitu selari. Okey, shunt ni selari lah. Regulator mudah saja. Series regulator masuk JB in, dia sambungkan regulator secara sesiri dengan kita punya load. Untuk shunt regulator masuk JB in, dia masuk satu resistor sambung secara siri untuk supaya current tak terlalu besar masuk kepada kita punya regulator, dan kita punya regulator disambungkan selari dengan kita punya load lah. Saya lukis atas ni. Ni kita punya RL disambungkan selari parallel dengan load. Ni parallel lah. Okey. Jadi kita masuk dalam series regulator, kita masuk dalam lagi, kita tengok blok diagram dalam tu apa yang ada. Okey. Vin masuk, dia akan pergi pada control element. Okey, control element dia akan sambungkan secara sendiri dengan kita punya load lah. Kat sini nanti kat luar ni kita ada load kita, yang ni ground lah. Okey, yang ni RL. Okey, tak ditunjukkan. Okey, input voltage masuk kat control element, sambungkan siri dengan load. Jadi control element ni kita punya power electronic component iaitu mungkin transistor, MOSFET dan sebagainya lah. Okey, dia yang akan mengawal arus ke load. Jadi di dalam IC series regulator ni ada lagi 3 block diagram. Kita ada sample circuit, error detector dan juga reference voltage. Jadi apa yang berlaku dalam blok ni? Jadi sample ni, bahagian sample circuit ni dia akan measure voltage dekat pada bahagian output. Contohnya output kita 5 volt. Kita dah setting voltage regulator dia akan supply sebanyak 5 volt. Jadi bila kita sambung load, tiba-tiba berubah jadi 4 volt. Voltage kita 5 volt, bila sambung load kan, berubah jadi 4 volt. Oi, drop ni 1 volt. Apa yang berlaku? 4 volt ni akan dikesan oleh sampel ni. Okey, sampel ni akan beritahu, oh ni dah jadi contoh dia akan measure lah. Mungkin bukan 4 volt dia measure di sini. Mungkin dalam ni dia ada voltage divider. Mungkin dia kat sini dia bagi tahu, oh, ni 2 volt. 2 volt ni. Tapi sebenarnya kat sini 4, tapi dah digunakan voltage divider kat sini. Mungkin dia bagi tahu, oh ni 2 volt. Dia akan bagi tahu dekat bahagian error detector. Jadi di bahagian error detector ada 2 yang masuk dekat dia. Sini satu. Jadi reference ni mungkin Zener diode lah. Dan Zener diode pun mungkin yang 2 volt. Tak boleh lihat lah. Mungkin Zener diode 3 volt. Zener diode 3 volt. Okey. Mula ya. Zener diode 2 volt. Kalau tak ada perubahan, contoh ni 5 volt, jadi yang keluar dekat bahagian sini adalah 2 volt. Jadi dia akan compare ataupun tengok pada bahagian reference. Oh, ni sama ni. Ni 2 volt, yang ni pun 2 volt. Yalah, yang tu pada masa 5 volt. Jadi error detector detect tak ada perbezaan antara 2 voltage ni, ataupun kosong lah, 0 volt lah, tak ada perbezaan pun antara reference dengan sampel ni, tak ada perubahan, baguslah. Tapi bila kita samakan load dah jadi 4 volt, buatan ni daripada 2 volt mungkin dah jadi 1 volt. Jadi bila berubah jadi 1 volt,
dia akan compare dengan reference. Dia akan tengok ni dah ada perubahan ni sepatutnya reference 2, ni 1. Jadi dah ada perbezaan sebanyak 1 volt. 1 volt dia akan bagi tahu dekat bahagian control element supaya ini tambahkan current lagi, current flow ni, IL ni, output voltage, output current ni tambahkan sikit ni. Sebab apa? Sebab di bahagian load kita tak cukup current, jadi kena tambahkan current IL supaya 4 volt ni naik balik jadi 5 volt. Kalau dia mampulah. Kalau dia mampu, dia akan naik balik 5 volt. Kalau design regulator tu tak mampu nak tanggung load yang kita sambung tadi, jadi dia tak akan pergi balik pada 5, mungkin dia akan stay pada 4 volt. Jadi tu adalah fungsi voltage regulator. Dekat sini dia akan naik balik voltage. Okey, naik balik. Yang current dia akan tambah sikit ya, supaya 4 volt akan jadi 5 volt ni. Jadi benda ni berlaku dengan cepatlah. Okey. Jadi boleh baca kat sini ada sampel, ada error detector dan control element, apa yang saya cerita kat sini lah tadi. Okey, kita pergi dalam setiap block diagram ni, kita pergi pada litar schematic dia lah. Jadi apa yang ada dalam litar schematic adalah dia punya control element tadi Q1, sample circuit adalah voltage divider R1 dengan R2. Okey, R1 R2. Di tengah-tengah ni dia akan kesanlah perubahan pada output dan hantar kepada error detector, yang ni OM optional amplifier, yang dia design sebagai comparator. Dia akan compare antara terminal positif dengan negatif. Yang ni adalah dia punya Zener diode. Contoh Zener diode tadi 2 volt, jadi kat sini 2 volt lah, kat terminal positif 2 volt. Kat sini dia akan letakkan nilai resistor R1 R2 supaya menghasilkan 2 volt juga, dengan syarat VO adalah 5 volt. Ini dia dah design siap-siap dah voltage regulator ni untuk menghasilkan 5 volt, contoh dia lah. Jadi current pun sebanyak mana yang perlu mengalir, dia dah tahu dah dengan load sebanyak yang tu lah. Jadi kalau ada perubahan kat sini tadi, dia jadi 1 volt. Jadi 2 dengan 1 ada perbezaan, dia akan bagi tahu bahagian control element supaya tambahkan current. Sebab tak cukup current, jadi akan kembali semula pada 5 volt. Okey. Ada resistor R1 dan R2. R1 R2 akan mengasah sebarang perubahan pada output dan provide a feedback. Dia panggil feedback lah kepada error detector. Jadi error detector dia compare dengan feedback voltage dengan Zener tadi, saya cerita tadi. Dia akan compare dengan Zener diode reference kita tadi. Jadi sebarang perubahan ataupun perbezaan voltan akan menyebabkan Q1 kita punya control element control the conduction, ataupun dia akan kawal current kat sini lah, sama ada dia naik ataupun rendahkan current. Okey, kalau voltan drop dia kena tambahkan current, kalau voltage tinggi dia kena rendahkan current lah. Jadi kita akan dapat output voltage akan maintain at constant value. Okey, VO sama dengan 1 plus R1 per R2 darab dengan RZ. Macam mana ni dapat formula ni? Okey, mudah saja. Dekat sini adalah kita ada VZ. Sini kita ada voltage divider. Kita akan dapat voltage menggunakan formula voltage divider, iaitu R2. Okey, VO VR2, voltan pada R2 sebenarnya sama dengan VR2 bahagi dengan R1 tambah dengan R2. Okey, darab dengan VO . Jadi kita dapat voltage kat sini. Okey, gunakan formula voltage divider lah. Jadi VR2 ni sebenarnya sama dengan VR2 ada kat sini, dia sama dengan VZ ke atas ni lah. Ini adalah sifat OM, voltan pada terminal positif sama dengan voltan kat sini. Ini adalah VZ. Jadi kita arrange balik. Jadi kita akan dapat VO sama dengan kita ubah yang ni pergi sana, jadi VZ darab sana lah, R1 per R2 bahagi dengan R2. Okey.
Okey. Jadi